Sementara itu, 6 syarikat telekomunikasi setuju menyertai proses rundingan nilai ekuiti ditawarkan dalam Digital Nasional Berhad DNB bagi pelaksanaan 5G di negara ini. Perincian mengenainya akan diumum minggu depan. It just take another 7 or 8 days. Okay. Official announcement will be made. What I can say at this juncture that everything is in according to plan. Negotiation took place and they have reached to certain understanding. 16 Mac lalu, beliau memaklumkan isu monopoli DNB dalam pelaksanaan rangkaian 5G di negara ini tidak lagi berbangkit. Ini kerana kerajaan membuka 70% peluang kepada semua penyedia perkhidmatan komunikasi untuk memiliki kepentingan ekuiti di dalamnya.